Ahli Parlimen Jelutong. Kenal dia? Ha, mesti kenal ke? Okay. DAP Raya. Dia tanya hamba tadi. Dia kata, "Bakpolah YB Macan ni ditindas, dizalimi, digantung. Kalau begitulah YB Macan, Ambo nak jemput dia mau mai alik kita. Masuk pakatan harapan DAP. Boleh ke?" Amo jawab lagu tu amo sikit-sikit tangil lah. Amo kata, Yang Muhammad, terima kasih atas jemputan. Tetapi saya punya komitmen untuk Perikatan Nasional dan PAS tidak akan sama sekali saya pijak untuk rakyat macam. Wallahi, saya akan setia bersama PAS dan Perikatan Nasional. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi أنزل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kepada saudara pengurusi majlis Yang saya hormati dan kasihi Ayah yang berhormat Datuk Dr. Muhammad Fadli bin Datuk Dr. Haji Hassan Timbalan Menteri Besar Kelantan Merangkap Ahli Ketuan Kuasa PAS Pusat Timbalan pesuruhjaya Jaya 3 PAS Negeri Kelantan dan juga yang dipetua PAS kawasan Macang. Yang saya kasihi juga Ayanda Tan Sri Anwar bin Musa, Ahli Jabatan Kuasa PAS Pusat, Timbalan Ketua Pengarah Jabatan Pilihan Raya PAS Pusat, Presiden Muafakat Nasional. Yang saya kasihi Ayanda Yang Muhammad Ustaz Azhar bin Saleh, Timbalan yang dipetua PAS kawasan Macang. Kekandai saya yang berhormat, Ahmad Zakran bin Muhammad naib yang dipertua PAS kawasan Macang, merangkap adun ke Tetamu yang kita segani, penceramah kita pada malam ini, yang mengetahui selok belok pemimpin utama negara pada hari ini, tak lain tak bukan yang berbahagia Datuk Ezam bin Muhammad Noor. Aktivis PAS. Tak lupa juga pada Ayanda, Ketua Bersatu Bahagian Macek, Cikgu Kamudin Makno. Seterusnya, adik kakak sekali. Amonya pakai lagu ni sebab bau sampah daripada Kuala Lupu, daripada Parlimen. Tak sempat kelip umur pun ni. Naik kau daripada Subay, lebih kurang ke lah. Sapa aku lapar, mau sapa sini. Macet, sejak tadi. Dan Alhamdulillah Pada hari ini Ambo mewakili semua Puk-puk -pok kita di Macan ni Berbahas Belanjawan 2020 ni Di Dewa Rakyat tadi Ambo gilirai kedua Selepas Ayanda Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi Abdul Awang Presiden PAS berbahas pada sebelah tengah hari tadi. Dan dalam perbahasan-perbahasan yang telah kami utarakan Ulas Semalai Yang berhormat Ketua Pembangkit Datuk Seri Hamzah Zainuddin Telah banyak menggariskan kelemahan-kelemahan yang ada dalam Belanjawan 2026 Yang dibentangkan oleh yang amat berhormat Tambun Datuk Seri Anwar Ibrahim Dan kita bukan sekadar mengkritik Kita juga mencadangkan Belanjawan alternatif Walaupun tidak lengkap sepenuhnya Tapi kita janji kepada rakyat Malaysia Kata Ketua Pembangkang Kalau mana kita mentadbir semula Putrajaya Bantuan untuk rakyat Akan ditingkatkan Sampai 5,000 setahun Dan tidak dihad pada mana-mana Barangan untuk dibeli Maknanya rakyat boleh pilih nak buat apa Dengan duit tersebut Puak-puak oh, Kerajaan Madani ni dia persoalkan tak realistik dan sebagainya. Ambonyo sebagai ahli parlimen kita banyak biceh dah dengan ketua pembangkang ni. Dan sebenarnya perikatan nasional amoi sini dah mempunyai penyelesaian jangka pendek, jangka sederhana dan jangka panjang untuk rakyat Malaysia dalam berdepan dengan krisis ekonomi yang ada pada hari ini semuanya kita nak kongsi semuanya tak boleh. Atas dasar kita bimbel lah. Kalau-kalau pok-pok tu dia tiru idea-idea kita. Jadinya ada beberapa perkara yang kita perlu simpan dulu. Sebabnya kita belum jadi kerajaan lagi. Rumah mana sini? Perikatan Nasional mempunyai ramai pakar-pakar yang mampu memperbetulkan satu persatu bidang ekonomi, politik, sosial dan yang paling kita bimbang pada hari ini pendidikan kita yang mempunyai banyak masalah melibatkan sahsiah, akhlak. Sebab itulah perikatan nasional yang dipimpin pada hari ini oleh PAS kita kena menghayati pembangunan bersama Islam. Hak tu tadi antara penyelesaian yang Tok Guru Presiden Pah Royak pada Dewan Rakyat. Kita ni orang Melayu, orang Islam. Dalam Dewan Rakyat, kita kena ada izah untuk menzahirkan penyelesaian berasaskan Al-Quran dan Sunnah dan ijma' para ulama'. Jangan kita sebagai orang Islam dalam dewan rakyat macam mana hulur angkat tadi? Dia kata ke apa? Dengar tak dia bahas tadi? Lawan dengan besuk. Bila mana ahli-ahli parlimen Pah kata, "Minta ubahlah. Janganlah hiderak dalam Kapal tebel." Hak pertahan ger, benda ni bukan DAP. PAN. Oh lagu mana lah orang okay, Islam Pertahankan lagu ni ha. Tahu pun tak apa <laughs> Tak betul dia tu, tu. Jadinya tu, Ayah mahu adik kakak Bila kita duduk dalam parlimen ni Kita kena sentiasa berjaga-jaga Dengan musuh-musuh politik Bukan musuh kita nak Jihad kita ada Tapi seteru kita Gulawai kita sebab mereka akan sentiasa mencari kelemahan dan mereka cuba menfitnah dan auta sebarang kenyataan yang dibuat oleh pimpinan kita. Antaranya yang dibuat oleh Datuk Dr. Fadli sendiri. Berkenaan dengan bendera Israel yang dikibar di sebuah kelatih itu. Amor pun kita jenuh nak bersilat tadi. Nak pertahankan bahawasanya bukan kita redha dengan Israel kibar bendera itu tapi pok-pok di ni dia cari jalan lah. Untuk nakir kita bukan? Okay? Ha. Ah. Jadinya ayah mak dia kakak. Amun nak ayak sininya. Belanjawan 2020 ni yang ha, ada pada hari ini. Adalah belanjawan yang tidak ada hala tuju yang jelas. Hasil yang dikutip untuk menampung perbelanjaan-perbelanjaan yang ada dalam buku belanjawan itu Sebahagian besarnya datang daripada kocek ayahmu adik sikit sendiri Selama hari ini Petronas antara penyumbang utama Hasil mahsul negara Bayar gaji cikgu, doktor, imeh kita Tapi buat pertama kali dalam 8 tahun Petronas hanya mampu menyumbang 20 bilion ringgit Susut 10 bilion ringgit banyak tu. Jadinya kerajaan Madani Anwar Ibrahim ni dia kekah duit rakyat. Dia kekah duit kita semua melalui cukai SST. Cukai SST ni tidak telus. Semua orang yang kena cukai. Kadang-kadang dua kali cukai. Lepas tu dia buat penyasaran subsidi Harga minyak Dia kata Siapa ada IC kena pergi Petropa Boleh dapat lah subsidi Orang mana tak ada Ataupun yang mana gaji Melebihi taraf ekonomi yang layak Tidak layak mendapat subsidi minyak Tapi tahu tak Ayah, muah, adik, kakak Dalam perkiraan kami Dengan ahli-ahli ekonomi Sebenarnya Penyansaran subsidi yang dibuat oleh kerajaan adalah tidak adil. Tidak adil kepada orang kampung. Tidak adil pada orang golongan B40. Tidak adil pada orang susah. Dalam 100 ringgit subsidi yang dipulihkan balik tu sebenarnya orang-orang miskin, orang kampung hanya mendapat 4 ya je. Orang kaya yang kereta besar dan sebagainya dapat 40 ya. Pulangnya semula. Apa apa yang kamu kata lagu tu? Sebab orang kampung tak bawa kereta. Orang kampung tidak memiliki kenderaan mewah yang makan minyak. Orang kampung naik motor dan tidak berbelanja lebih untuk minyak. Jadinya, nua Ibrahim ni betul lah arwah tu ndak angin riah Datuk Seri Azam, Sebelum Tuan Naim meninggal saya jempat jumpa dia lah Tuan Naim kongsi dengan saya arwah Sewaktu Tuan Mahathir Bagi Jelah maksud Datuk Seri Anwar Ibrahim dah timbalan Presiden UMNO kan Jadi dia minta lah portfolio Menteri Kewangan Tapi sebenarnya Datuk Seri Anwar Ibrahim ni Tidak ada kelulusan dalam bidang Ekonomi mahupun kewangan Jadinya Tun Mahathir minta Tun Daim cari tok guru daripada Harvard Amerika tu. Suruh nua ni ngaji supaya dia pehalah juga sikit sebanyak ekonomi dan kewangan. Hak lah. Ha tu cerita sebenarnya. Ha, tapi lani lihat permusuhan dendam kesumat. Datuk Seri Anwar Ibrahim ke atas keluarga Allah yarham Tun Daim Zainuddin. Sampai hari ini dia tak boleh buktikan apa salah Tun Daim Zainuddin. Kecuali iaitu kononnya tak declare asset. Jadi nak cerita sini, kita ada seorang Perdana Menteri merangkap Menteri Keuangan yang sebenarnya tidak mahir dan pakar dalam menguruskan ekonomi dan keuangan negara. Sudahlah dia tak pandai Kabinet dia pun kacau bilau. Tengok Menteri Pendidikan. Jangan setuh sekolah kita. Jangan kacau cikgu-cikgu anak murid kami. Lepas tu, tengok jadi apa di sekolah-sekolah kita. Bunuh, rogol. Hak rogol, suruh so duduk SPM. Kamu dia pun lagu ni. Lepas tu, Menteri mabuk. Bila kita tegur, tak nak mengaku silap. Jadi ada banyak benda-benda yang tidak betul dalam kerajaan madani. Sebab itu kalau kita lihat, buatlah apa pun, keberkatan tu tak dirasai oleh rakyat kat bawah. Dia cakap, dia nak lawan rasuah. Betul? Dia gegeh nak lawan rasuah. Tapi bila orang yang buat aduwe kena rasuah, orang yang buat aduwe tu kena terakhir dengan SPRM. Betul? Hak ni memang luar tabi'i betul lah. Dia kata tenda terbuka. Tender terbuka untuk semua projek kerajaan. Amu geger dalam parlimen, tanya, ni, nak no swasta airport kita ni, MHB pada Black Rock Zainis ni, buat tender ke tidak? Dia tak dedah, ke okay? Senarai siapa yang masuk? Sebab dia nak no bui pada Black Rock? Oh, laku lakunya dia, pelawak betul. Lepas tu, bila gasak, gasok-gasok dalam parlimen, amu kena nebule, nebule. Zalim pada rakyat macam Tidak diberi ruang untuk Pertahir dan bela diri juga Jadinya Kita berdepan dengan Rejim Yang menggunakan nama Islam Madani, nama Madani ini juruh dah Madani ini terbitir daripada Din Dal Yanun Dain Dek Kutir Kehubungan kepada Allah SWT Allah SWT Madani, Tamadul. Ha tu ayah cik. Banyak kali dia tegur dari parlimen. Tak usah gunalah Madani kalau lagu ni perangannya. Tak kena jatuh betina. Depan belakang. Betul tak? Ha, bila kita tegur. Ha, mulalah. SPRM masuk. LH, LHDN masuk. Gantung ni yang boleh. Macam-macam dia buat. Kasih anak musuh pun kena. Jadi. Kita berdepan dengan satu Rejim yang mendapat dokong yang penuh DAP. Sebenarnya ke okay, dalam kerajaan pada hari ini parti yang paling kuat adalah DAP. PKR ke PAN ke tak seru mana pun. Tapi DAP pemimpin-pemimpin DAP mereka pandai buat kerja dan cari peluang. Sebab itulah antara jihad terbesar kita pada hari ini pada sidang dewan kali ini adalah untuk memastikan kita kuburkan rang undang-undang pembaruan semula Bandar yang akan menganak tirikan umat Islam dan orang Melayu di seluruh negara. Ini adalah satu penjajahan bentuk baru ke atas orang-orang Melayu yang tinggal di Bandar. Dan kalau kita lihat banyak kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh pakar-pakar termasuklah Istana Selangor tentang Kampung Sungai Baru dan sebagainya. Mungkin Ustaz si Anwar musul lebih memahami hal ini sebagai mantan menteri wilayah untuk jelaskan. Tapi pokoknya ahli-ahli parlimen Perikatan Nasional kami akan pastikan kita akan buat keputusan yang tepat dan betul dalam menjaga maqasid syariah, hifzul mal. Ya, berkenaan dengan kepentingan ummah kita. Ayuh mak ayah sekalian. Minggu depan Ayah Cik Royak tadi Kita akan buat Demonstrasi besar besaran eh? Untuk apa? Untuk menyambut Presiden Amerika Donald J. Trump Adakah Ayah Mok rasa Gecatai senjata di Gaza ni Selesai belakang dah? Tak Kita kena tahu Di Gaza ketika ini Puak-puak situ Sedang merancang pembangunan semula Gaza, macam mana puak-puak DAP Nak buat, rent undang-undang Pembaharan semula bandar Menantu Trump Eric Kushner Dia Yahudi ya Sudah pun berbincang Dengan banyak pihak, antaranya Tony Blair Sir Tony Blair, bekas Perdana Menteri Britain, yang mereka Akan bangunkan Gaza Untuk menjadi kawasan Untuk orang-orang kaya, untuk Orang-orang okay, okay, kaya Eropah Macam di Perancis Dipanggil French Riviera Sebab Gaza ni memang cantik Tepi pantai Jadi Muslihat Zainis Tidak berakhir sama sekali Ambo tanya, saya, saya hamas Ya, mereka akan buat benda ni Dan kita harus berjaga-jaga Sebab itulah Bila dia hadir menjejak kaki ke bumi bertuah Kita pada minggu hadapan kita hendaklah bersama-sama dengan pimpinan PAS dan Perikatan Nasional untuk hadir nyatakan bantahan kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam afdalu jihad kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir sebaik-baik jihad hendaklah kamu berkata benar kepada pemimpin dan kerajaan yang zalim tak kiralah yang zalim tu berada di Washington atau yang berada di Putrajaya kalau zalim, kita kena tegur. Dan itulah peranan tanggungjawab Ambo sebagai Tok okey Parlimen Macam. Ayuh mahu adik aku sekali. Mungkin ada tertanya-tanya. Apa cerita YB? Baru-baru ni terkejut dengan berita dah. Betul-betul pi orang macam kau ambo semalam. Tadi pun dalam perbahasan belanjawa ahli parlimen Jelutong Kenal dia? Ha, mesti kenal ke? Okay. DAP Raya. Dia tapi dia ni dia peminat arwah Tok Guru ni Aziz. Dia tanya hamba tadi. Dia kata, "Bak Why YB macam ni ditindas, dizalimi, digantung." Hamba kata, "Yang Muhammad, saya pun tak tahu kenapa saya digantung." Kalau nak tahu kena tanya pagoh nanti. Bila pagoh masuk dewan rakyat tanyalah pagoh. Sebab dalam surat yang ambo terima selaku ahli parlimen dan ahli bersatu tidak dijelaskan kenapa ambo digantung. Lepas tu Raya ni jelutong kata apa? Kalau begitulah YB macam, ambo nak jemput dia mau mai ke alik kita. Masuk Pakatan harapan DAP. Boleh ke? Amo jawab lagu tu, amo sikit-sikit tangan lah. kata, Yang Muhammad, terima kasih atas jemputan. Tetapi saya punya komitmen untuk Perikatan Nasional dan PAS tidak akan sama sekali saya pijak untuk rakyat macam. Wallahi, saya akan setia bersama PAS dan Perikatan Nasional. Ayuh mak adik kakak, ini bukan kali pertama ambo ditawar ke. Antara yang paling awal sebelum pok-pok jeli, gua musia tubik tu, Ambo dah disogok dah. 5 juta nak beli kat macam ni. Ha. Huh? Dua tahun lepas. Ambo kata juga pada geng-geng Noah -gen ni. Jangan. Ambo tak sedu Kalau ambo tu big nak sebab pitih, ialah kita tak ada perut tukar bukan nak bantu geng Macek lagu mana? Ambo kata kalau ambo buat lagu tu, mampu pergi ambo. Orang okay, Macek sampai kubur. Jadi insya-Allah Ambo akan kekal setia istiqamah bersama pimpinan. Bersama PAS dan Perikatan Nasional. InsyaAllah. Takbir! Ayamu adik-adik sekali eh. Kerajaan pada hari ini dalam keadaan tertekan. Lagi-lagi kalau mana pilihan raya negeri Sabah yang mana esok akan diumumkan bila tarikh mengundi. Yang mana kalau mana tergolek kerajaan campuran Madani di Sabah ini itu maknanya gelombang kebangkitan rakyat akan bertiup dari Borneo sampai ke Perlis tak lama lagi. Sebab itulah antara aulawiat pimpinan adalah untuk memastikan kemenangan perikatan nasional bersama dengan parti-parti yang sekufu dengan kita di Sabah tak lama lagi. Dalam konteks wakil di Sabah, nak kongsi sikit lah deh. Yang mendahului, nak berdepan dengan Madani di sana ni, adalah parti warisan. Parti warisan. Yang dipimpin oleh Datuk Seri Panglima Syafi'i Afdal. Ambo di parlimen, ambo duduk tepi Arau. Ambo duduk tepi Lokstak. Tepi Lokstak adalah Sempurna Jadinya dari parlimen ni kita bincang selalulah Berkenaan politik Sabah dan sebagainya Jadi dia royak pada Ambo lah. Mu jangan bimbel. -bim. Biar Ambo handle Sabah Dia tak dia kacik tak latih lah Cuma Itu cara kita kikik pada orang-orang macam lah. Dan isu-isu di Sabah ni cukup banyak Melibatkan kerajaan negeri Melibatkan kerajaan pusat Kegagalan menteri pendidikan kegagalan SPRM nak tangkap orang hak rasuah dari segi skandal perlombongan mineral yang dapat kot, banyak 30000 hektar yang didapat oleh bekas-bekas politik tambun bisu orang ni ikon belia anak muda baru masuk kerajaan ber bilion pitih dia jadinya kita mempunyai peluang yang cerah untuk kita bersama-sama dengan parti-parti yang ada di Sabah merampas semula kerajaan negeri dan insya-Allah kita jadikan kemenangan di Sabah permulaan untuk kita merampas negeri-negeri Melaka, Johor dan insya-Allah ke Putrajaya tak lama lagi. Boleh? Ha, insya-Allah. Jadinya selain daripada kita berjual di petah ceramah di dalam dewan rakyat dan sebagainya, ambo yakin apa yang pas telah terbiahkan kita amal doa solat solat tahajud khususnya perlulah dipergandakan lipat gandakan supaya kita mendapat nasrullah pertolongan daripada Allah kemenangan daripada Allah untuk mengubah hati-hati pengundi-pengundi di Sabah dan di seluruh Malaysia untuk terus bersama dengan kita insya-Allah jadinya ambo dengan rendah diri minta sokongan daripada orang-orang majhek doakanlah pada kita semua pada kami semua pimpinan-pimpinan supaya kekal istiqamah diberi fasih lidah ketajaman akal untuk berhujah semata-mata untuk menegakkan hak dan mengalahkan yang batil insyaallah ambo yakin kita akan menjadi sebahagian daripada ulama yang Allah sebab Allah firman dalam Al-Quran, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ulaika humul muflihun." Insya-Allah. Jadi dengan itu hamba akhiri ceramah hamba pada uh, petani, petang ni, amalan ni, esoknya hamba kena kelik parlimen semula nak gocoh balik dengan pok pokok PAN, DAP dan sebagainya. Ya. Untuk orang yang macam jangan bimbang. Masalah-masalah melibatkan infrastruktur. Amo jumpa dah menteri kerja raya. Minta percepatkan peruntukan segera nak baiki hak jabatan getuk utuh tu. Ya. Kita jumpa di parlimen direct ja. Bisik-bisik ja ya, pada menteri kerja raya. Dalam segi air, amo nak oiak sini. Sebabnya orang macam, macam kita tahu. Amo kecek dengan Datuk Fadli. Sebenarnya Nuah Ibrahim ni dia mai Kelantan tak tahu ke? Okay? janji pada orang Kelantan nak selesaikan masalah air, masalah air 5 juta, 5 juta, juta. Duit tu tak turun pun. Sebabnya bila kita nak buat penyelesaian untuk orang macam eh, Amba pergi jumpa span yang menguruskan air negara. Bajet ada, lulus dari segi teknikal dan sebagainya. Tapi sampai ke Kementerian Kewangan, tak lulus. Jadi banyaklah peruntukan tahun lepas tidak digunakan untuk Kelantan sebenarnya itu cerita dia tapi di media dia pusinglah kata oh ini kerajaan janji orang kelantan itu ini itu ini. itu ini. tapi tak sabar pun sebab apa inilah politik politik lapuk yang dimainkan oleh Anwar Ibrahim dia nak pegang orang kelantan ni ha, dengan janji dengan ugut. Jadinya tugas hamba sebagai tuk wakil parlimen perlu semak dan imbe supaya benar-benar rakyat Kelantan dan rakyat Macam dapat manfaat daripada apa yang sepatutnya diumumkan oleh kerajaan pusat. Sebabnya apa? Kita pun bayar cukai. Yang kata kerajaan Kelantan ni atau orang Kelantan ni pembakar dah. Kita semua bayar cukai. Kita layak mendapat hak kita. Dan pada kali ini, belanjawan kali ini sebenarnya Kelantan, Terengganu, Kedah masih lagi dianak tirikan. Jadi insya-Allah perjuangan belum selesai. Izinkan ambo pulai semula ke Kuala Lumpur esok untuk ambil gegeh depan dia untuk kita minta hak kita dalam Dewan Rakyat. Wabillah taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. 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 Takbir.